Hai semua, hari ni saya nak kongsi dengan tuan-tuan di luar sana grill ni, nak tukar grill ni dan cara untuk bawa keluar dan pasang sekali. Saya akan tunjuk. Saya sudah buat keputusan untuk menukar grill ini ke grill ini, grill S600 ini. Dan ini adalah pemberian daripada kawan saya, dia bagi kepada saya ini. Dan grill ni masih elok lagi, adalah sikit ni tapi elok. Dan grill ini pun original parts, W140 punya. Kalau tengok kat situ, perasan tu original. Dan dia amat mudah. Saya akan tunjuk dia sekarang. Bonnet depan dengan tarik ini saja. Untuk buka ni adalah tarik ke depan, tolak ke atas. Dan dia ada 6 bok kat sini kalau tuan-tuan perasan. Dan 1, 2, 3, 4, 5 dan 6 di sini. Jadi tuan-tuan buka semua ni semua dan tolak ke hadapan, dia akan keluar ke depan. Terus boleh tukar grill lain dah. Dan saya gunakan tools ni. Dia buka dia senang je. Pusing, terus boleh keluarkan dah. Okey, sekarang saya dah buka semua. Saya tolak ke hadapan, akan keluar. Dan mudah je sebenarnya, asalkan dapat keluarkan benda ni. Perasan ni, saya tolak ke hadapan saja. Okey, sudah selesai pemasangan grill depan ni, radiator grill ni. Kalau tengok ada banyak beza juga. So itu saja video pada hari ini tentang cara untuk menukar grill ini ke grill itu, ataupun mana-mana grill pun boleh, tapi cara sama saja. Jadi itu saja pada hari ini.